Hai, Assalamualaikum, bersama saya lagi Kairos dalam channel Cars and Fitness Kairos. So, pada hari ini, seperti anda dapat lihat, bersama saya, motosikal Kawasaki X Modenas Z650 tahun 2023. The latest and the newest daripada Modenas dan Kawasaki. So, tanpa melengahkan masa, mari kita teruskan review kita. Okay, ini motor Z650, okay, tahun 2023. So seperti biasa, Z ni dia terkenal dengan Tsugomi style design, ya, yeah? Tsugomi style design. Mana daripada Z1000, ZH2R sampai ke Z650 hingga ke Z250. Okay, semua tu saya dah review. Z650 pun saya dah lihat dalam channel saya ni. Jangan lupa subscribe, like, share, komen. Alright, so kita teruskan review kita. Z650 Tsugomi style yang bersama saya ni color grey, ya, yeah, grey metallic, memang cantik dengan color signature daripada Kawasaki, hijau, ya, yeah, signature color hijau dia. Alright, so kita pergi ke hadapan. Okay, ke hadapan, hadapan dia, ini windshield dia, windshield yang tak berapa nak windshield lah, memang tak tahan angin langsung lah. Ah, kalau saya, saya tukar ni dulu, tambah windshield tinggi sikit, eh? Sebab wind, wind rate tu memang kuat lah, sebab motor ni power kan. Okay, kita pergi ke lampu dia. Lampu hadapan semua LED, ya, eh? Signal indicator, lampu hadapan semua LED, memang terang. Sikit lagi kita on. Okay, suspension dia masih lagi telescopic. Okay, telescopic, non adjustable, ya, eh? Tak boleh adjust. Kita pergi ke brake. Brake dia depan belakang daripada Nissin. Okay, di hadapan double disc, di belakang single disc. Okay, brake daripada Nissin, dual ABS, depan belakang ada ABS, memang mantap. Okay, boleh nampak sini ABS. Alright, so tayar pula. Okay, saya nak cerita pasal tayar dia. Tayar pula straight daripada kilang kita beli, dapat Dunlop Sport Max Road Sport 2. Tayar di hadapan saiz 120, di belakang 160. Memang tayar ni setakat ni waktu hujan, waktu kering, mantap bro, memang mantap. Tak payah tukar tayar, guna je tayar ni sampai habis, sampai licin, memang power. Alright, so itu di bahagian hadapan. Ok, bahagian tepi pula. Ok, design dia macam ni, ya, yeah, engine 649cc parallel twin, okay, liquid cool, fuel injection, dual overhead cam, dua silinder, eh, dua silinder, bukan empat dapur, eh, dua dapur je. Alright, sama dengan sistem gear dia, transmisi dia ada 6 gear dan ada assist and slipper clutch, ah, yang saya suka. Okay, versi sebelum ni yang saya review, versi 650 tak ada slipper clutch, ada rasa kasar sikit. Ini memang mantap. Okay, so power dia, okay, transmisi dengan engine, bila digabungkan menghasilkan kuasa kuda, eh, sebanyak 67 kuasa kuda dan 65 kuasa Newton meters of torque. Okay, 67 kuasa kuda dan 65 kuasa Newton meters of torque, bagi saya memang mantap, eh. Mungkin ada sedikit kurang horsepower daripada versi sebelum ini, tapi sebab dia nak Euro 4 compliant, so ada kurang sikit kuasa kuda dia, tapi torque dia, kuasa kuda tak terasa sangat lah, beza dia. Memang mantap, eh, power tu, low to mid torque, power memang ada, eh, pergi memang best. Alright, di lower RPM, bukannya nak pergi macam Ninja, eh, 11, 12, 13 kan, baru rasa kuasa dia, tak ada. Ini 7,000, 8,000 lebih dah rasa dah kuasa, torque dengan kuasa. Alright, so ok, ni bagian tepi dia. Swing arm dia saya suka. Swing arm belakang semua dia buat daripada aluminium, so ringan. Okay, kita pergi ke belakang. Okay, sama dengan hadapan tadi, lampu semua LED. Okay, LED. Alright, belakang tayar 160. Okay, daripada tepi brake sama juga, ABS belakang. Swing arm di belakang ni memang saya minat design ni. Okay, exhaust di bawah, seperti
kereta biasa. Kalau siapa biasa dengan 650 Kawasaki, memang kebanyakannya memang daripada dulu exhaust dia berada di bawah, bukan di tepi. Okay, so ni engine dia. Alright, kita boleh dapat lihat sini Modenas dengan Z650. Tak ada tulisan, setakat ni saya nampak tulisan Kawasaki ada pada kitchen sajalah. Kitchen ada Kawasaki dengan TFT dia. Okay, mari kita lihat. Alright, saya on. Nampak? Wording Kawasaki. Okay, ini TFT meter dia. Tak besar, tak kecil. 4.3 inci macam tu lah. Okay, so ini meter semua ada RPM, gear indicator. KTRC ni Kawasaki Traction Control, ada level 1, level 2 dan off. Odometer, fuel, fuel indicator, range, masa, kilometer per hour. Okay, ABS, neutral, biasalah. Check engine light semua. Okay, so ini biasa saya gunakan waktu siang lah. Kalau waktu malam, kita guna dark mode. Kita tekan lama-lama, dia tukar dark mode. Cantik tak? Alright, okay, ni tangki dia. Kita tengok tangki dia. Okay, tangki dia 15 liter saja. Okay, sebanyak 15 liter dia. Nak kata jimat tak jimat, tak pastilah. Depends on diri kita lah, bawa macam mana. Okay, so kita turn on dulu engine. Kita dengar bunyi dia, sedap tak sedap. Okay, jom kita start motor dulu. Dia ada hazard light. Ah, motor Z650 ada hazard light. Okay, senang kalau ada emergency nak berhenti ke apa, time hujan ke, boleh guna. Right, LED semua cantik di belakang. Okay, belakang apa ya? Signature dia X. Sebenarnya macam Z lah. Macam Z lah. Kalau kita tengok kita macam X border kan, tapi dia inspirasi daripada Z sebenarnya. Ok, alright. So kita dengar bunyi exhaust, sedap tak sedap? Kita dah habis review kita. Jangan lupa sila lihat video POV test ride saya untuk Z650 ni. Juga video-video saya sebelum ni versi 650 ke Z250 ke Ninja 250. Saya sendiri owner Ninja Kawasaki 250. Okay, so harga dia, harga dia dalam RM35,000. Ya, RM35,000 ke bawah. Ini ada RM35,000 lebih sikit sebab dia colour grey. Kalau colour hitam, dia ada hitam dan stripe dia warna merah. Itu dalam bawah RM35,000, RM34 something. Yang ini memang RM35,000, awal-awal RM35,000 lah. Ya, awal-awal RM35,000 itu bukan on the road punya harga lah. Kalau on the road lain cerita lah, mungkin tinggi sikit lah kan. Alright, so macam on tak on? Minat tak minat? Bagi saya berbaloi lah dengan harga dia kan. Motosikal Kawasaki dengan bila gabung dengan Modenas ni, dia keluar tahun ni saja dah berapa biji motor dia keluar lah kan. Orang lepas tahun ni kan, memang best lah. Sebab banyak motor, banyak pilihan dengan harga yang marhain. Untuk orang-orang biasa macam kita ni, minat motor tapi duit taklah nak kaya sangat kan. Orang kata okey-okey lah. So bagi saya ini memang motor yang berbaloi lah. Bagi siapa yang suka minat naked lah, macam saya sendiri, sport bike punya orang, saya suka Ninja. Saya suka design Ninja. Okay, ini memang smart. Kalau saya pilih naked, saya ambil ni. Power dia cukup. Okay, itu sahaja daripada saya. Jangan lupa subscribe. Okay, Assalamualaikum. Jumpa lagi di video akan datang.